two, three, uh-huh. I wake up in the morning at 6 o'clock. They say there may be rain, but the sun is hot. I wish I had some time just to kill today. And I wish I had a dime for every bill I got to pay. Some days you lose, you win. The water's as high, time to open. That's the sound of sunshine. When the sun goes, that's the sound of sunshine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Okay, sorry, minta maaf ya, ada gangguan internet sikit, saya terpaksa guna hotspot ya, sebab internet connection rumah dia ada masalah sedikit. Okay, tak apa, kita teruskan untuk hari ni. So, saya rasa untuk malam ni kita nak buat sedikit pengenalan lah.
berkaitan dengan Microsoft Surface, sebab ramai yang tanya saya tentang Surface eh. Okey, jadi sebelum kita teruskan ya, kita ada hari ini bersama dengan kita Cikgu Buva ya, Cikgu Buva Kanapati. Okey, hi, good morning. Good morning Cikgu. Good evening eh. Good evening Cikgu. Okey, kita ada Cikgu Azman ya dari SMKA Igan. Okey, Cikgu Buva tadi dari SMK Bedong. Okey, kita ada Cikgu Fatin dari Sekolah Menengah Adiniah Perak. Okey, Cikgu Maziah dari SK Bandar Baru Selayang 2. Terima kasih Cikgu join. Okey, kita ada Cikgu Rafiah dari Sekolah Menengah Sains Pasir Putih ya, Kelantan. Wah, jauh ni. Okey, dan kita ada Cikgu Matlan ya, Cikgu Lan ya, sorry. Cikgu Lan dari SK Convent Butterworth. Oh, okey, Butterworth ya, dekat dengan apa nama kampung saya tu. Okey, jadi untuk malam ni saya rasa saya nak share dengan cikgu berkaitan Microsoft Surface, sebab ramai yang tanya saya, cikgu apa, cikgu Aman apa tu Microsoft Surface kan? Okey, jom kita tengok ya. Okey, jadi laman web yang ini ya. Jom ya, saya share dengan semua. Okey, dia punya website dia, dia nak tengok. Okey, jadi Microsoft Surface ni adalah satu laptop moden ya, yang sangat powerful, sangat laju. Kelebihan dia berbanding dengan laptop biasa, dia boleh touchscreen, dia boleh cabut dia punya tab cover dengan dia punya tablet ya, dan yang paling menarik dia adalah 2-in-1 tablet PC. Maksudnya dia boleh jadi tablet dan juga dia boleh jadi komputer. Yang menarik ya, sebab dia walaupun dia berbentuk tablet tetapi dia masih boleh run Windows 10 Pro eh. Okay, jadi dia sangat berkuasa lah ya, jadi boleh install apa-apa saja dekat situ. Okay, kita ada Cikgu Nazia. Hai, ya dah mula. Dah mula cikgu. Sorry ya, tadi ada masalah dengan internet. Ya. Okey, so kita boleh tengok dekat sinilah. Okey, jadi untuk Surface ya. Okey, untuk pengetahuan semua, Surface ni dia ada banyak ya. Kita ada Surface Go, Surface Pro, Surface Pro X, Surface Laptop, Surface Laptop Go, apa lagi ya? Surface Duo, Surface Neo, Surface Hub, Surface apa satu lagi tu eh? Surface dia satu lagi. Jadi dia semua ada 10 Surface, ya. Yeah? Lupalah Surface apa dah. Kita boleh tengok kat sinilah, ya. Yeah? Kita ada Surface ni yang lama eh, model lama eh, Surface Pro 7 eh. Pro 7 ni model yang lama. Dia yang terbaru Surface Pro 7 Plus. Ya. Yeah? Okay. Okay, ni ya. Ini model yang lama ya. Yang baru dia lebih laju lah, lebih berkuasa ya. Okay, kita ada Cikgu Safiah ya, dari sekolah SK Section 17 ya. Cikgu Safiah ni macam dah pernah beli kat saya ya. Saya rasa macam pernah tengok cikgu ya, SK Section 17 ni. Okay, kita ada Cikgu Zuliana ya, SMKA Segamat. Terima kasih cikgu. Kita ada Cikgu Azhar ya, dari SMK Pengkalan Lahad Perak. Okey ya. Terima kasih semua ya yang join. Okey. Jadi kalau kita tengok ya, Surface ya, kelebihan dia dia sangat lajulah ya, sebab Surface ni dia menggunakan SSD ya. Kebanyakan laptop-laptop lain dia guna hard disk ya. Jadi hard disk ni agak slow ya, kecuali kalau cikgu upgrade ambil yang SSD lah. Tapi macam Surface ni dia memang guna SSD ya, jadi sangat lajulah. Okey. Okey, kalau kita tengok sini kelebihan Surface ni, kan dia boleh cabut dia punya tight cover dengan dia punya tablet tu, boleh dicabut, dan dia ada pen untuk menulis. Iaitu kekuatan dia pada sebab dia boleh touch screen dan dia boleh tulis ya. Okey, ada yang tanya saya ya. Dia kata Cikgu Aman, kalau Surface ya, kalau saya beli Surface kan. Okey, dia beli Surface. Sorry, dia beli tablet laptop biasa kan. Lepas tu dia pakai pen untuk menulis kan. Okey, jadi pen tu dia tanya saya, boleh tak kalau dia pakai stylus pen biasa? Okey ya. Jadi untuk pengetahuan cikgu, pen dia ada dua jenis ya. Yang pertama active pen, yang kedua adalah passive pen ya. Untuk active pen ya, active pen dia menggunakan, kalau active pen ni dia guna apa nama, apa kita panggil? Bateri ya. Kalau stylus pen dia tak pakai bateri. Active pen ni kelebihan dia lebih sharp kalau kita tulis tu. Ya, tangan kiri ni dia ada palm rejection. Maksudnya tangan kiri ni boleh cikgu nak zoom in, zoom out. Yang kanan ni cikgu boleh guna untuk menulis lah. Jadi memang sangat menarik. Okey, hari ni kita ada Cikgu Mai ya. Hai cikgu. Assalamualaikum cikgu.
Cikgu Mai, boleh dengar tak? Oh, terputus ya. Okey, tak apa, kita teruskan ya. Kita tengok seterusnya dekat sini. Okey. Jadi untuk surface ya, dia sangat menarik lah, sangat best lah sebab dia kecil, dia ringan ya. Okey, so kalau ada cikgu nak tanya apa-apa soalan, boleh tulis di ruang komen ya. Saya akan cuba jawab soalan cikgu. Okey, kita tengok ya, cikgu Zuliana dia tanya soalan dekat sini. Cikgu Aman, apa beza SSD dengan Intel Pentium? Oh, tu benda yang berbeza. Ya, SSD tu storage ya. Intel Pentium tu dia punya processor. Lain ya cikgu ya. Storage ni tempat untuk kita nak simpan dia punya data. Jadi dia ada SSD, dia ada hard disk. SSD lebih lajulah. Okey, kalau Intel tu, cikgu cakap Intel tu itu adalah dia punya processor ya. Okey, kalau Surface Go 2 dia pakai dua jenis processor saja. Yang pertama Intel Pentium Gold processor, yang kedua adalah M3. M3 adalah 60% lebih laju berbanding dengan Pentium Gold. Tapi harga dia lebih mahal lah. Ya, tapi kalau cikgu pakai sebenarnya pakai Intel Pentium Gold pun okey sebenarnya ya. Macam saya pakai Surface Go 2 Intel Pentium Gold tu package 2 tu memang okey. Sampai sekarang masih pakai. Tak ada masalah. Tak ada hang apa-apa, okey. Tak ada masalah juga ya. Tapi kalau cikgu rasa cikgu perlukan yang lebih tinggi, cikgu boleh upgrade lah ke spek yang lebih tinggi ya. Okey, sekejap ya. Saya ada private chat. Sekejap ya. Okey, kita tengok seterusnya eh. Okey, kita ada soalan daripada Cikgu Suhanis. Assalamualaikum. Ya, saya dari SMK Dengkil. Oh, Dengkil eh. Tak jauh lah Dengkil eh. Dengkil, SMK Dengkil ni kalau tak silap sekolah Cikgu Rimi kan? SMK Dengkil. Okey, saya nak tanya kalau nak sambung direct LCD guna, bukan guna screen beam, ada tak port untuk bersambung? Okey, untuk pengetahuan cikgu, Surface ni dia pakai type C. Ya, kalau cikgu tengok di sebelah kanan ni, nampak tak saya punya cursor ni? Okey, dekat sebelah sini dia pakai type C ya. Okey, jadi cikgu kena cari dia punya hub. Ya, dia ada juga Microsoft Travel Hub. Dia boleh convert kan daripada USB Type-C tu kepada VGA atau HDMI. Jadi boleh terus sambung connect dengan projector lah. Tapi kalau saya better pakai screen beam je sebab screen beam ni cikgu boleh berjalan-jalan dalam kelas lagi best ya. Okay, ada yang nak tengok ya macam mana bentuk surface tu. Ni kita boleh slide dia ya. Nampak? Nampak ya? Nampak? So kalau kita tengok dekat sini, dia berbentuk tablet ya. Nampak? Nampak? Dia kecil, nipis ya. Kalau cikgu tengok macam lebih kurang iPad. Tapi iPad dia tak ada kickstand dekat belakang. Surface ni dia ada kickstand. Jadi kita boleh letak, boleh adjust dia punya angle lah. Nak bawah boleh, atas boleh. Yang paling best pada Surface ni saya nampak sebab dia pakai window. Jadi dia adalah real punya PC lah, laptop. Jadi cikgu tak perlu cari laptop lain, tak payah. Pakai Surface pun dah okay ya. Okey, ada soalan lagi ya. Kita ada soalan dekat sini. Apa perbezaan ketara Surface Go 2 dengan Pro 7? Pro 7 Plus cikgu yang baru ya. Pro 7 yang lama. Okey, paling ketara adalah pada dia punya size ya. Dia punya size, kalau Go dia kecil sikit 10.5 inci. Kalau Pro dia 12.3 inci, dia lebih besar lah. Okey, kedua, ya yang pertama dia punya size screen ya, display dia. Yang kedua pada dia punya apa nama processor ya. Processor untuk Pro dia lebih tinggi. Dia pakai Intel Intel i5, i7, i9 macam tu ya. Tapi kalau Go dia lebih rendah lah. Ya, dia hanya pakai Pentium Gold dengan M3 saja. M3 tu dia lebih lajulah, 60% lebih laju daripada Pentium Gold. Okey, dan yang ketiga beza dia pada hargalah. Harga untuk Go lebih murah sebab tu ramai cikgu dia banyak beli Surface Go 2 berbanding dengan Pro. Tapi sebenarnya saya suka Go sebenarnya. Ya, sebab saya jenis tak adalah saya jenis heavy sangat ya. Jadi bila saya suka ke mana-mana tu saya suka ringan. Kalau macam cikgu perempuan kenapa dia suka beli, sebab dia tak nak bawa backpack. Cikgu tak perlu bawa bag ya kat belakang. Cikgu hanya letak dalam handbag saja. Dia sangat kecil ya. Memang buat masuk dalam handbag. Jadi senang.
Ya, yeah, pergi kelas, letak je handbag tu, keluarkan surface, letak, lepas tu terus conteng-conteng dekat situ. Ha, jadi best lah, senang ya. Yeah. Okay, kita ada Cikgu Ismi, dia tanya, boleh upgrade RAM atau storage tak? Okay, untuk RAM tak boleh upgrade, surface memang tak boleh lah. Okay, tetapi dia punya storage boleh. Ya, kalau untuk Surface Pro 7 Plus yang baru ni, dia punya storage SSD tu kita boleh tanggalkan. Ya, kita boleh buka, cabut, kita boleh gantikan dengan yang lebih besar. Ya, tetapi cikgu jangan risau. Sebenarnya dekat Surface ni kita boleh tambah micro SD. Jadi saya tunjuk cikgu eh. Dekat belakang ni. Kalau kita tengok dekat kickstand ni, nampak tak ada kecil cenonet ni belakang tu kan? Ini bukan tempat letak SIM card tau. Yang ini adalah tempat untuk kita masukkan micro SD. Dia support sehingga 512 GB. Ya, maksudnya beli saja. Kan kalau kita pakai handphone kan kita boleh masukkan micro SD kan? Kita masukkan dekat sini je. Ya, kalau contohnya kita punya 128, kita tambah micro SD 128, so kita akan dapat 256 GB. Jadi berbaloi lah. Okay. Kemudian kita ada cikgu tanya lagi kat sini ya. Jadi kalau kita buat video masukkan Filmora OBS boleh tak? Okay, boleh ya. Filmora boleh, OBS pun boleh, tak ada masalah. Tapi tapi untuk OBS saya tak recommend. Sebab Surface ni walaupun dia dikatakan sebagai PC ya, yeah, maksudnya laptop, tetapi dia run tu tak 100% macam laptop lah. Maksudnya kalau cikgu guna PC, OBS dia memang lebih baik lah ya. Yeah? Tapi kalau cikgu guna OBS takut dia lag sikit. Yang tu saya tak berapa recommend lah kalau guna OBS, sebab OBS ni boleh tahan dia punya berat dia eh. Tapi kalau cikgu nak record video, saya recommend macam saya banyak record guna Smart ya, yang saya guna sekarang ni ya, Smart. Okey, memang tak ada masalah. Ataupun bila cikgu guna Google Meet ke, guna apa nama Microsoft Teams ke, cikgu boleh terus record dekat situ ya. Tapi kalau cikgu nak guna Filmora tak ada masalah. Filmora boleh guna, tak ada masalah. Cuma bila cikgu nak render itulah. Ya, kalau cikgu ambil Surface Go 2 mungkin slow sikit lah. Tapi kalau ambil Pro 7 Plus memang lajulah. Okay, kita ada cikgu Norlia. Cik Norlia dari SK Jejawi Perlis. Cikgu, terima kasih cikgu ya kerana join. Saya dulu belajar dekat Perlis ya, dekat Sekolah Menengah Teknik Kangak. Kangak Perlis ya. Okay, awak screen gelap ya, screen gelap ke? Okey je. Tak ada masalah eh. Screen okey, saya punya display pun okey. Saya punya ni pun okey, tak ada masalah. Ya. Yeah. Okey, kita ada Cikgu Fidaus ya, yeah, dari SMK Meru Kelang. Terima kasih cikgu kerana bersama dengan saya. So, jika cikgu-cikgu ada apa-apa soalan nak tanya tentang apa nama Surface ya, yeah, boleh tulis dekat ruang komen ya. Yeah. Saya akan cuba bantu cikgu ya, yeah, apa-apa saja soalan yang cikgu nak tanya, tanya je. InsyaAllah kita akan tolong cikgu. Okay, terima kasih cikgu join eh. Okay, kita teruskan lagi dekat sini. Okay, kalau kita tengok ya, untuk Surface ni, dia ada tadi saya tunjuk eh, Surface Pro 7 ya. Pro 7 ni model lama ya, yang baru Pro 7 Plus. Okay, Pro 7 Plus hanya dikeluarkan untuk business dan juga education saja. Maksudnya kalau cikgu nak dapat Pro 7 Plus, cikgu contohnya cikgu pergi beli kat Harvey Norman ke, Sang Hang ke, Shopee ke, Lazada ke, tak dapat eh. Sebab Surface Pro 7 Plus ni hanya untuk education dan business saja. Okay, dan Surface Pro 7 Plus ni dia banyak dia upgrade eh. Dia upgrade SSD boleh ditanggalkan, lepas tu dia lebih laju sebab dia guna prosesor yang terkini eh. Okay, kemudian apa lagi ya? Dia ada banyak dia punya ni saya pun tak ingat dah, lama tak sebut dah lupa dah. Ada lebih kurang ada 5 benda dia upgrade. Tapi saya tak ingat dah. Yang saya ingat SSD boleh tanggalkan, lepas tu ni dia boleh tambah, dia dah boleh masukkan LTE. Maksudnya cikgu boleh masukkan SIM card. Dia ada satu function, kita masukkan SIM card, so tak perlu lagi nak pakai hotspot. Tak payah. So internet cikgu lebih stabil. Ya. Yeah. Lepas tu apa lagi dia tambah eh? Saya tak ingat, saya lupa lah. Nanti lah saya tunjuk cikgu ya. Okay, kemudian kita ada Surface Laptop Go ya. Okay, Surface Laptop Go ni adalah satu Surface yang mampu milik bagi saya, sebab kalau cikgu nak beli Surface Pro mungkin mahal tau.
Surface Pro kalau complete set lebih kurang dalam RM5,000 lah macam tu. Ya, tapi kalau ada yang tak mampu, sebenarnya tak ada masalah, eh, cikgu boleh beli Surface Laptop Go. Surface Laptop Go ni spek sama macam Surface Pro, dia pakai i5 ya, 128GB dan 8GB RAM. Tetapi harganya lebih murah. Ya, harga dia macam Go. Spek sama macam Pro tapi harga macam Go. Jadi inilah dia Surface Laptop Go. Ya, memang sangat-sangat diminati ramai lah. Memang ramai orang beli dan habis stok saya sebab Surface Laptop Go ni memang best lah. Cuma satu je lah, sebab dia laptop. Dia tak boleh cabut lah. Dia tak macam Surface Go dengan Pro kita boleh cabut dia punya type cover. Yang ni tak, sebab dia memang laptop. Jadi dia tak boleh lah. Tapi pengalaman bila menaip atas tu, ya, bila menulis atas tu memang best lah. Cuma Surface Laptop Go ni dia tak support Microsoft Surface Pen. Dia tak boleh guna, ya. Dia kena guna stylus pen. Kena beli stylus pen. Beli kat Shopee ke Lazada stylus pen, nanti boleh tulis kat situ. Tak ada masalah. Okay. Kita ada Cikgu Rozaimah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Cikgu. Terima kasih kerana join. Okay, jadi untuk rakan-rakan guru yang sekarang tengah lihat saya di Facebook, okay, saya minta tolong share kan. Tolong share. Klik dekat bawah, dekat saya punya video tu. Dekat bawah sini dia ada button untuk share. Minta Cikgu tolong klik share saja, ya. Terima kasih Cikgu, ya. Okay, kita ada Cikgu Huzaidi. Hai sahabat. Ni kawan lama saya ni daripada UPSI. Terima kasih AE, tolong apa nama, sama-sama join untuk malam ni. Kita ada salam dari saya, SMK Bukit Jelutong Shah Alam, ya. Ashrah Hayu, terima kasih cikgu. Abdul Rahman, saya pun Abdul Rahman juga ni. Okey. Kita ada Cikgu Ahmad Muhaimin, ya. Apa beza type cover standard dan juga Alcantara? Okey, ya. Type cover yang standard warna hitam, ya. Alcantara dia ada banyak warna, dia ada porphyrite, dia ada light charcoal, dia ada ice blue, ya. Beza dia adalah pada dia punya permukaan, ya. Permukaan dia, kain dia, ya. Kalau type cover hitam tu lama-lama dia mudah terkoyak. Contohnya kalau macam cikgu tengok atas dia tu macam lama-lama nanti kotor lah kan. Cikgu ambil kain kan, cikgu tonyoh nak cuci kan. Nanti dia akan tertanggal dia punya permukaan dia tu. Ya, tetapi Alcantara tak. Alcantara kan dia pakai kain baldu tau. Jadi bila cikgu ambil kain kan, cikgu nak cuci, ya, cikgu tonyoh kuat pun dia takkan tertanggal. Jadi kalau saya better, kalau nak ambil tu better ambil Alcantara teruslah berbandingkan type cover hitam. Ya, type cover hitam dia lebih murah. Tapi Alcantara berbaloi lah. Ya, sebab kita alang-alang beli kan. Sekali beli tu kalau boleh biar yang berkualiti sikit lah. Okay. Tak sabar nak dapat Surface Pro 7 Plus. Okay, insyaAllah cikgu, ya, tak lama lagi dah tu. Ya, saya pun nanya, susah juga nak cakap, ya. Kalau stok ada kat saya bagi cikgu. Stok tak ada ni, saya pun tengah tunggu stok ni. Aduh, lambat sangat, ya. Kalau dapat cepat ni lagi senang, lagi settle, lagi cepat. Saya pun lagi seronok cikgu. Ya. Okay, kita ada Cikgu Chia. Hai cikgu, selamat malam cikgu. Terima kasih join. Okay, kita ada Cikgu Saleha. Assalamualaikum Cikgu Aman. Waalaikumsalam. Okay, saya pun tak sabar nak tunggu. Dah tak lama dah cikgu tunggu, ya. Sabar-sabar. Okay, kita ada Cikgu Lin, ya, dari SMK Alam Damai Ceras Kuala Lumpur. Okay, so berbalik kepada soalan tadi, ya. Okay, kita ada banyak, ya. Kita ada Surface, kita ada Surface Pro 7 Plus, Laptop Go, kita ada Laptop 3, ya. Kita ada Surface Go 2. Kita ada book. Ni saya lupa tadi book, ya, Surface Book. Untuk pengetahuan semua, dekat saya sekarang ada Surface Book 3, kita ada 4 ready stock, ya. Untuk Surface Book 3 saya ada 4 ready stock. So kalau siapa yang nak Surface Book 3, boleh terus roger saya, ya, kita boleh terus post untuk cikgu, ya. Ada 4 ready stock. Dalam banyak-banyak Surface ni sebenarnya, ya, saya dah try semua Surface ni, saya dah try, ya. Yang the best memang Surface Book 3. Ya, Surface Book 3 ni best dia satu design lah, sebab dia design modern, ya. Lepas tu walaupun bentuk dia macam laptop tapi dia boleh tanggalkan, dia macam Surface Pro lah, tapi Surface Pro dia pakai type cover. Yang ni tak, dia memang pakai real keyboard dan dia boleh ditanggalkan, ya. Okay, dan kelebihan Surface Book 3 ni dia punya bateri ni tahan lama. Kenapa? Okay, dia ada dua bateri. Satu bateri pada Surface, ya, pada dia punya screen dia, ya, bateri. Dan dia punya keyboard dia pun ada bateri. Jadi dia ada dua bateri. Sebab tu dia tahan lebih lama lah.
Jadi macam biasanya kalau engineer apa semua, orang golongan profesional lah, kebanyakannya memang dia ambil Surface Book sebab dia nak dari segi apa nama, jangka masa yang lama lah untuk dia nak bertahan lah. Kalau cikgu pakai Surface Go 2, Surface Pro 7 Plus, dia tak lama eh. Kalau Surface Pro 7 Plus, kalau tak silap saya, dalam 6 jam macam tu. Tapi kalau Surface Book 3 ni boleh tahan lama. Okay. Kita ada Cikgu Ahmad Muhaimin. Minta buat jualan melalui kad kredit. Itulah ya. Saya sebenarnya sekarang ni dalam planning eh. Saya nak buat, nak itulah, nak wujudkan saya punya, apa kita panggil? Experience Center ya. Jadi bila dah ada Experience Center tu, barulah saya boleh apply kad kredit machine ya. Bila dah ada kedai lah eh. Maksud bila saya dah ada pejabat ya. Sekarang saya dah bekerja dari rumah je ya, based on home ya. Tapi bila kalau saya dah ada lah, doakanlah ya, bila dah ada satu pejabat tu ya, baru saya boleh apply. Bila boleh apply, baru cikgu boleh buat installment ya. Setakat sekarang belum lagi lah, tapi insyaAllah ya akan datang ya, akan datang, kita akan cuba ya. Sebab memang ramai ya, ramai yang tanya saya ya pasal kad kredit installment tu. Cuma saya dah pergi bank ya, memang dia tak approve sebab dia kena ada kedai. Dia kalau buat macam saya sekarang online memang tak boleh. Tapi bila ada kedai baru boleh. So saya ingat memang saya akan buat satu macam base company lah ya, pejabat. Dan pejabat tu nanti saya tak buat kedai lah. Maksudnya cikgu tak boleh walk in ya. Dia bukan macam kedai cikgu Harvey Norman, cikgu walk in, tak boleh. Saya tak, saya lebih kepada kedai apa nama, macam pejabat lah. Jadi kat pejabat tu cikgu boleh datang, nanti boleh swap kad kredit dekat situ. Ya, tapi kena tunggulah, itu antara planning saya lah, tapi belum tentu lagi ya. Maksud tengok dulu keadaan. Okay, kemudian kita ada lagi cikgu teacher Amal ya. Okay, Assalamualaikum Cikgu Amal. Saya Amal dari Johor, nak tanya tadi surface mana yang boleh masuk SIM internet? Okay. Untuk Surface yang boleh masuk SIM internet, dia ada dua. Satu Surface Go 2 dan satu lagi adalah Pro 7 Plus. Okay, untuk kawan-kawan yang nak beli Pro 7 Plus, okay, kalau nak yang 256GB LTE, dekat saya sekarang ada stok. Ya, ada stok. Ready stok untuk cikgu, ya. Kalau untuk LTE lah, 256GB. Kalau cikgu nak, boleh contact lah. Tapi harga dia mahal sikit lah sebab dia ada LTE, ya. Kalau yang biasa tu dia lebih murah. Okay. Okay, kita ada Cikgu Chia. Apa beza antara MacBook Air dengan Surface? Ni lain kategori ni, tapi tak apa, saya cuba. Okay, kalau MacBook Air, dia laptop ya, Surface pun laptop. Tetapi bezanya kalau Surface, kelebihan lah, saya cerita kelebihan yang ada pada Surface ya. Okay, Surface ni kelebihan dia, dia boleh cabut. Itu yang menarik ya. Dia punya type cover dengan dia punya tablet tu cikgu boleh cabut. Jadi bila cikgu mengajar dalam kelas, cikgu boleh round-round kelas bawa tablet saja. Dan dia ada touchscreen dan dia ada pen untuk cikgu nak menulis. Itu beza je lah. Yang lain tu saya rasa lebih kurang sama je. Cuma MacBook ni dia pakai OS yang lain-lain lah. Dia pakai Mac OS ya. Macam Surface dia pakai Windows. Jadi macam cikgu saya nampak lebih kepada Windows eh. Sebab MacBook ni tak ramai orang yang guna. Tapi kalau cikgu rasa cikgu nak beli MacBook pun tak ada masalah, itu sendirilah. Kalau cikgu ikut kemahuan sendiri ya. Saya nak cerita lebih-lebih nanti ada yang marah saya pula. Ya, maksudnya kalau cikgu rasa cikgu nak beli MacBook, cikgu belilah MacBook. Ya. Kalau cikgu rasa cikgu nak beli Surface, cikgu beli Surface, tak ada masalah. Macam kami memang ada team lah ya, siapa yang beli dengan kami. Okay, yang pertama apa yang cikgu akan dapat? Ya, cikgu akan dapat support team. Ya. Kalau cikgu beli kat kedai, cikgu tak akan dapat support team. Maksudnya bila cikgu after sales service lah. Maksudnya bila cikgu nak tanya soalan, dia tak akan jawab. Dan dia pun tak tahu sebab dia bukan cikgu. Ya. Tapi kalau cikgu beli kat kami, kita ada support team. Kita ada group. Ya. Microsoft Surface Family. Jadi cikgu boleh tanya apa saja soalan dekat situ. InsyaAllah kami, bukan saya, mungkin orang lain akan jawab untuk cikgu. Ya. Dan apa nama, kita akan bagi cikgu Microsoft Office percuma. Kalau cikgu beli dekat luar, ya, Office cikgu kena beli lain tau, asing. Ya, tapi kalau cikgu beli kat kami, ya, kami bagi cikgu Office free lah. So cikgu tak perlu lagi nak renew ya, tak payah fikir lah. Jadi senang, ya. Okay, dan kelebihan lagi kalau beli dekat kami, eh, sekarang ni kita ada promo ya. Promo kita adalah cikgu akan dapat bag percuma. Ya, dapat bag percuma. Jadi
Jadi sangat best lah ya untuk siapa yang memiliki Surface, apa nama, Microsoft Surface ya. Okay, harga Surface Book berapa? Okay, harga Surface Book boleh tahan lah ya, sebab Surface Book ni dia dah kategori lain. Dia bukan kategori Surface Go 2, Surface Laptop, Surface Pro 7, bukan. Surface Book adalah Surface yang paling high end ya. Dia bermula harga dia RM7,000 lebih. RM7,000 lebih. Saya beritahu ya, terteranglah RM7,000 lebih. Sebab dia dah kategori lain ya. Tapi ada yang beli ya. Saya pun terkejut. Saya ingatkan tak ada orang nak beli. Rupanya ada juga orang nak beli. So kalau sesiapa yang nak, dekat saya sekarang ada ready stock 4 unit. So cikgu boleh contact saya lah. Okay, kita ada Cikgu Chia. Apa beza antara laptop Acer dengan Asus? Oh, banyak cikgu punya pertanyaan ni ya. Sebenarnya lebih kurang sama je sebenarnya, semua tu laptop. Cuma macam Acer dengan Asus tu cikgu tak ada tulis Surface pun kat sini. So saya nak cerita pun agak sukar cikgu ya. Sebab dia ikut orang lah ya. Macam saya banyak promote Surface sebab saya tahu kelebihan pada Surface. Ya, jadi sebab tu saya berani recommend dengan cikgu. Macam Acer dan juga Asus ni saya tak guna ya, saya tak guna. Jadi saya pun tak tahu nak recommend macam mana kalau cikgu nak guna itulah. Ya, tapi kalau Surface memang tak ada masalah ya. Sebab Surface yang kami jual dekat cikgu ni pun kan, kita dapat daripada Microsoft Malaysia direct ya, direct Microsoft. Bukan saya ambil daripada Harvey Norman ke, Sehang ke, tak. Ya, memang direct daripada Microsoft. Dan cikgu akan dapat harga education. Dan harga education ni lebih murah lah. Jadi untuk cikgu yang berminat, kena cepat-cepat cikgu. Ya. Okay. Okay. So kalau ada apa-apa soalan cikgu nak tanya, boleh tanya dekat ruang komen cikgu eh. Okay, dan rakan-rakan saya yang berada di Facebook sekarang. Sekejap saya check berapa orang di Facebook. Kita ada 20 orang di Facebook. Okay, jangan lupa untuk share tolong ya, terklik button share supaya lebih ramai rakan-rakan lain yang mendapat manfaat daripada video ni. Okay. Okay, kita tengok lagi kat sini. Okay, ni ya. Okay, ni Surface Book lah. Ada tadi nak tanya Surface Book kan? Okay, saya tunjuk Surface Book ya. Ni dia Surface Book ya. Powerhouse performance. Memang betul ya. Kalau cikgu memerlukan kuasa yang tinggi, memang Surface Book ni lah, memang the best lah. Sebab saya dah pakai banyak Surface, semua Surface saya dah ada. Ya, Surface Book 3 ni memang the best lah. Bila dah pakai yang ni, dah malah lah, memang laptop Surface yang lain tu saya letak tepi je lah. Saya pakai yang ni. Ya, dan kalau cikgu pakai Surface Book 3 ni, cikgu agak rare lah sebab tak ramai orang yang pakai Surface Book. Kebanyakan ni yang ramai ni pakai Go 2, Pro 7 kan. Tapi Book 3 tak ramai sebab harganya boleh tahan jugalah ya. Jadi kalau cikgu rasa cikgu mampu dan cikgu rasa cikgu nak kelainan dan cikgu rasa cikgu nak power dekat situ, cikgu boleh beli Surface Book 3 ni lah. Ya, memang saya ada restock untuk cikgu, saya postkan pada cikgu ya. Okay, kita ada Cikgu Mohaimin ya. Cikgu Ahmad minta continue package beli Surface Mouse, tak sempat beli. Ya, memang hari tu kita ada buat promo ya. Sekarang dah tak ada. Sebab bila buat promo sebenarnya, saya guna dana saya tau cikgu. Bukannya daripada Microsoft ya. Maksudnya saya dah keluarkan duit saya sebenarnya RM189 bagi setiap unit. Ya, jadi dekat situ bukan selalulah saya boleh buat ya. So kalau bila saya buat tu, kalau cikgu tak grab agak rugilah. Ya, sebab bukan selalu ya saya buat promo yang cikgu dapat hadiah sampai RM189 ya. Banyak tu ya. Okey, kita ada Cikgu S. Azman ya. Okey, Cikgu Azman, cikgu yang hari-hari guna Surface untuk digital in dan kelas, pening kepala kalau Surface tinggal kat rumah, betul ya? Sebab macam saya pun bila saya start guna digital ink, memang marker pen pun saya dah tak bawa dah. Ya, saya simpan je. Sebab senang ya, kalau kita guna digital ink dalam kelas, cikgu paparkan nota ataupun latihan, cikgu just tulis dekat situ tau. Senang nak bincang soalan. Tapi kalau cikgu guna marker pen, banyak benda tau cikgu nak tulis. Jadi agak penat lah dekat situ. Okay, dan kelebihan satu lagi, kalau cikgu guna Surface ya, apa nama cikgu, sekejap ya. Ifan, tolong tutup Ifan, tutup. Okay, sekejap anak saya sekejap. Okay, kelebihan kalau cikgu guna Surface, satu lagi menarik dia, cikgu boleh mirror ya, Surface cikgu
ke projector tu menggunakan screen beam. Jadi cikgu boleh wireless ya, jalan-jalan dalam kelas, boleh pergi ke belakang, boleh pergi ke depan, ya, boleh ambil gambar, ya, cikgu ambil gambar buku budak, ya, buku pelajar cikgu, cikgu pancar ke depan, cikgu terus tanda dekat situ. Jadi cikgu nak bincang soalan lebih mudah. Ya, sebab ada yang tanya saya, Cikgu Aman, berbalik tak kalau saya beli, apa kita panggil tu ya, dia nak beli hari tu? Dia kata kat saya dia nak beli ni cikgu, apa nama, visualizer, ya, visualizer. Saya kata, cikgu nak beli visualizer boleh cikgu, tapi saya rasa macam tak berbaloi kot, sebab kalau visualizer dia hanya boleh pancarkan kertas je. Tapi kalau surface ni cikgu boleh pancarkan semua. Maksudnya cikgu nak buka YouTube boleh, nak buka website pun boleh, buka nota pun boleh, nak buka video pun boleh, apa saja, semua benda cikgu boleh buka. Siap boleh tangkap gambar lagi, nak record video pun boleh, ya. Jadi kelebihan kat situ lah, ya, sebab visualizer pun mahal juga cikgu, ya, dekat 1000 lebih juga visualizer. Jadi kalau alang-alang tu better cikgu beli surface je. So cikgu boleh guna, ya, dan surface ni boleh tahan lama, ya. Surface boleh tahan 5 ke 10 tahun, ya. Saya dah pakai surface dekat lebih kurang 6 tahun yang saya dah pakai. Sampai sekarang masih okey lagi. Ya. Memang tak ada masalah. Ya. Jadi kalau cikgu tak beli surface, bagi saya rugilah. Cikgu boleh beli jenama lain. Macam saya pernah beli dulu Asus, ya. Saya pakai laptop Asus. 2 tahun je saya pakai. Lepas tu saya dah, dia dah outdated tau. Dah 2 tahun tu dia dah macam dah tak berapa nak ni dah. Tapi bila saya pakai Surface, harga memang mahal sikit, tapi bagi saya dia berbaloi tau. Cikgu boleh pakai lama, lepas tu laju, bentuk tablet, boleh touchscreen lagi. Jadi penggunaan cikgu semaksimum mungkin tau laptop tu. Kalau cikgu pakai laptop biasa, cikgu hanya guna untuk naib je. Jadi mengajar cikgu tak guna, rugilah kat situ. Cikgu boleh tayang juga, ya, tapi nak tulis tu, dia sebab dia tak touch screen, kan. Yang ni dia ada touch screen, ada pen, cikgu boleh conteng-conteng. Jadi sangat best lah. Okay, kita ada cikgu Azhar, ya. Surface Go 2, 8GB RAM, harga berapa? Okay, eh. Kalau Surface Go 2 ni, tablet saja dia mula harga dia RM2,709. Ya, tablet saja RM2,709. Kalau cikgu nak yang paling murah, kita ada Surface Go 2 64GB. 64GB starting mula RM1,910. Jadi harga dia agak murah lah. Ya, yang untuk cikgu siapa nak nanti boleh PM dekat saya, ya. Tak ada masalah. Nanti boleh deal terus dengan saya punya PA. PA saya tu dia akan uruskan kat cikgu lah. Okay. Kata cikgu Mohaimin, minta cikgu Aman continue promosi, ya. Okay. Bag free, insyaAllah bulan ni kita ada promo bag free. Tapi mouse free tak ada cikgu. Tak dapat. Tak dapat, eh, sebab mouse agak mahal jugalah untuk saya nak continue. Dia ada waktu-waktu tertentu saja saya boleh bagi. Okay. Kita ada Cikgu Fatin. Ada berapa kawan saya cakap guna Surface lama-lama akan hang. Sebab apa, ya? Setakat sekarang saya guna okey tau sebenarnya. Dia tak adalah nak kata pernah juga hang, tapi tak adalah kerap sebenarnya. Ya, mungkin minta kawan cikgu update dia punya window. Takut window tak update, itu je. Ya. Lepas tu kawan cikgu pakai Surface yang mana, kena tahulah Surface apa yang dia pakai. Setakat saya guna okey, tak ada masalah. Pernah juga hang, tapi tak banyak kalilah. Ya, setahun tu mungkin 1-2 kali saja. Biasanya lepas cikgu update window dia akan okey, tak ada masalah. Setakat ni memang tak ada masalah lah sebenarnya. Ya. Okey. So ada lagi nak tanya apa-apa cikgu, soalan? Nampak, ya. Kalau Surface Book 3 ni, kan, dia sampai 32GB. Ya, memang tinggi lah. Ya, dia pun ada graphic card, eh. Dia ada graphic card. Jadi memang best lah. Laju, eh. Macam ni. Ni Surface. Okay, nampak, ya. Okay. So, kita ada video, eh. Kat sini saya nak tayangkan, nak tunjukkan kepada semua. Kita tengok video ni dulu, ya. Sekejap, mana video tadi, ya?